bagi sahabat-sahabat yang lain, saya harap semangat setia kawan ini boleh selimut jiwa setia daripada ahli pergerakan pemuda. Kerana tuan-tuan, tugas kita selepas ini berat. Selepas saja pemilihan pemuda UMNO, Perhimpunan Agung UMNO, kita akan berdepan dengan pilihan raya. Kita akan berdepan dengan pelbagai cabaran yang tak pernah parti kita mengalami. Jadi hari ini tuan-tuan, saya merayu kepada seluruh keahlian pemuda UMNO 700,000 termasuk kepimpinan yang ada dalam dewan ini, marilah sama-sama atas semangat setia kawan kita mara ke hadapan pemuda. Itu saja yang saya dapat merayu. Esok tuan-tuan, kita akan nobatkan seorang Presiden UMNO Yang Amat Berhormat Dato' Sri Muhammad Najib bin Tun Razak. Saya merayu kepada tuan-tuan semua, jadikanlah kepimpinan baru ini sebagai satu role model yang pemuda akan mempertahankan sehingga titisan darah yang terakhir. Bagi sahabat-sahabat kita dalam Barisan Nasional, MCA, MIC, Gerakan, PPP, saya nak nyatakan di sini, walaupun pemuda UMNO akan tetap mempertahankan tiang-tiang Seri Negara, walaupun kita akan tetap mempertahankan asas negara ini, pemuda UMNO adalah satu wadah generasi muda Melayu yang berjiwa besar. Seperti mana mereka menghormati kita, kita perlu menghormati rakan-rakan kita dalam Barisan Nasional. Inilah semangat setia kawan. Bukan hanya wujud dalam UMNO, tetapi wujud juga dalam Barisan Nasional. Hari ini tuan-tuan, bukan hanya kita menjadi pejuang kepada bangsa Melayu, tetapi pemuda UMNO Malaysia perlu melindungi seluruh rakyat dan negara Malaysia. Sebab itu saya merayu kepada tuan-tuan, inilah masa kita menonjolkan, membuktikan bahawa orang Melayu, walaupun kita lantang mempertahankan hak kita, mempunyai jiwa besar untuk bersama dengan sahabat-sahabat yang lain dalam Barisan Nasional dan di seluruh negara Malaysia. Tuan-tuan dan semati sekalian, saya sebenarnya amat terharu. Terharu kepada amanah yang diserahkan kepada saya. Dalam ucapan yang berhormat Dato' Sri Shamuddin tadi, beliau sebut tentang penyerahan amanah. Dan mana-mana saya pergi, saya sebut bahawa amanah ini adalah datang daripada ajaran agama kita. Innallaha ya'murukum an tu'addu amanati ila ahliha fa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Maksudnya kita kembalikan hak kepada mereka yang perlunya, dan apabila kita menghukum antara manusia, biarlah secara adil. Jadi amanah yang ada di atas bahu setiap daripada pemimpin AJK Pemuda UMNO, naib ketua Pemuda UMNO, saya selaku ketua Pemuda UMNO, adalah amanah yang cukup berat. Apabila kita tanya kepada diri kita sendiri, berkempen selama 6 bulan, berjumpa dengan hampir semua perwakilan, berpeluk, bercium pipi. Akhirnya keputusan itu diumumkan. Kita rasa bahawa betapa beratnya amanah ini, betapa berat tanggungjawab ini. Jadi tuan-tuan, kalau tersilap dan tersalah dalam menjalankan amanah, tuan-tuan wajib tegur saya dan juga ahli-ahli jawatan kuasa yang ada di depan. Kita bukanlah pemimpin dan manusia yang terbaik, cuma pada hari ini Allah Subhanahu Wa Taala telah membuka ruang hati tuan-tuan untuk memilih kita. Sebab itu sentiasa
pada bila-bila waktu kita perlu diingatkan kepada perjuangan yang sebenar, yaitu untuk agama, bangsa dan negara. Jadi tuan-tuan dan hadirin sekalian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Terima kasih kepada semua perwakilan. Tetapi tuan-tuan, sebelum saya mengakhiri ucapan saya, saya ada satu perkara lagi, satu hutang yang saya belum lagi selesaikan. Ini anggap sebagai arahan pertama saya sebagai Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Tuan-tuan, walaupun beliau tidak ada pada saat dan waktu ini, saya cakap terus terang, saya masuk UMNO kerana beliau minta saya masuk UMNO. Saya masuk pemuda kerana beliau suruh saya masuk pemuda. Saya bertanding naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia sebab beliau suruh saya bertanding naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Ada yang kata bahawa mungkin pemuda hari ini ada agak sedikit slow. Tetapi bagi saya, kepimpinan selama 9 tahun ini, daripada tahun 1999, apabila hampir semua jawatan tertinggi Pemuda UMNO Malaysia, setiausaha, bendahari, ketua penerangan, semua letak jawatan, tinggal seorang saja pada waktu itu sebagai pemangku ketua pemuda. Tuan-tuan ingat senang melaksanakan tugas tersebut. Saya tahu beliau sekarang ini sedang berkempen saat-saat terakhir. Tetapi kita semua ada hutang terhadap pemimpin tersebut. Jadi arahan saya tuan-tuan, arahan saya tuan-tuan, yang pertama, besok pagi masuk Dewan Merdeka, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baca bismillahirrahmanirrahim. Kita pemuda, kita jaga institusi pemuda, yang bertanding naik presiden adalah bos kita, Dato' Sri Hishamuddin. Saya tak boleh terima kalau beliau dapat kurang daripada 201 undi daripada pemuda, 191 campur 10. Kalau tuan-tuan ada pilihan yang lain, ingatlah, saya berdiri di sini bukan kerana saya. Yang ada di sini, duduk di sini bukan kerana mereka. Kita duduk di atas pentas ini kerana institusi keramat Pemuda UMNO Malaysia. Tuan-tuan, pada hari ini semua pakai baju Melayu dengan segak, dengan handsome, bukan kerana diri kita sendiri, kerana institusi keramat Pemuda UMNO Malaysia. Selepas ini tuan-tuan, ayo kita keluar daripada dewan ini, kita mempertahankan bangsa kita, kita menegakkan syiar agama Islam, kita pastikan bahawa negara Malaysia terus dilindungi, bukan kerana